BN. Sila, ada kerja. Waktu kerja, waktu kerja. Sorry. Terima kasih, Tuan Pengerusi. Walaupun 10 minit, tak cukup 10 minit pun tak apa. Kepala B20-04-00-00 Lembaga Koko Malaysia. Tuan Pengerusi, pada tahun 1980, keluasan ladang koko di Semenanjung Malaysia adalah 37,713 hektar. Keluasan tanah pekebun kecil pula berjumlah 19,632 hektar. Jumlah kedua-duanya ialah 57,345 hektar. Manakala pada tahun 2016, keluasan ladang koko dan pekebun kecil telah menjuram kepada 654 hektar dan 3,447 hektar masing-masing. Kedua-duanya berjumlah hanya 4,101 hektar. Di Sabah pula pada tahun 1980, terdapat 39,761 hektar ladang koko dan 18,223 hektar pekebun kecil yang merangkumi 57,984 hektar keseluruhannya. Pada tahun 2016, keluasan ladang koko dan pekebun kecil telah merosot kepada 225 hektar dan 6,847 hektar masing-masing yang dihitungkan kepada jumlah 7,072 hektar. Keluasan tanah pekebun kecil telah menjadi lebih besar daripada keluasan ladang-ladang di Sabah pada tahun tersebut. Di Sarawak, pada tahun 1980, keluasan ladang koko adalah 97 hektar sahaja. Manakala pada tahun 2016, tidak lagi wujud ladang koko di Sarawak. Begitu juga pekebun kecil koko di Sarawak juga telah merosot daripada 8,429 hektar pada tahun 1980 kepada 6,949 hektar pada tahun 2016. Daripada rekod didapati bahawa jumlah keluasan tanah ladang koko yang paling giat diusahakan di Malaysia adalah pada tahun 1989 iaitu 201,615 hektar. Bagi pekebun kecil koko pula, keluasan tanah yang paling tinggi adalah pada tahun 1991 iaitu 216,037 hektar. Tahun 1989 merekodkan keluasan tanah ladang dan pekebun kecil koko yang paling tinggi iaitu 414,236 hektar. Manakala tahun 2012 merekodkan 749 hektar ladang koko dan 10,999 hektar pekebun kecil berjumlah 11,748 hektar, iaitu paling rendah dalam sejarah industri koko di negara. Hasil pengeluaran koko pada tahun 1980 merupakan 36,500 tan berbanding dengan hanya 1,729 tan pada tahun 2015. Hasil pengeluaran koko yang paling tinggi dicatatkan pada tahun 1990 iaitu 247,000 tan dan paling rendah pada tahun 2015 iaitu 1,729 tan sahaja. Ini menunjukkan kejatuhan yang mendadak dalam pengeluaran koko di negara kita dalam tempoh 15 tahun kebelakangan ini. Sabah merupakan negeri pengeluar koko yang utama. Hasil pengeluaran koko yang paling tinggi di Sabah adalah pada tahun 1990 iaitu 145,000 tan. Pada tahun 2015, hasil pengeluaran koko di Sabah hanya 664 tan, iaitu lebih rendah daripada Semenanjung Malaysia iaitu mencatatkan 720 tan. Sarawak juga mencatatkan rekod pengeluaran paling rendah pada tahun 2015 iaitu hanya 345 tan sahaja. Semua statistik ini membuktikan bahawa industri koko telah mengucur di negara ini kebelakangan ini. Apakah sebab dan puncanya? Tuan Pengerusi, saya ingin tahu berapakah jumlah hasil pendapatan daripada penjualan koko yang kita perolehi dari tahun 1990 sehingga 2015? Berapakah jangkaan pendapatan daripada penjualan koko pada tahun 2016? Negara-negara manakah menjadi pembeli utama produk-produk koko dari Malaysia? Apakah negara-negara sasaran baru? Nyatakan juga produk-produk koko yang diekspor ke luar negara. Tuan Pengerusi, Lembaga Koko Malaysia ditubuhkan di Parlimen di bawah Akta 343 yang diluluskan pada bulan Julai 1988.
Lembaga Kuku Malaysia mula beroperasi secara rasmi pada 18 Julai 1989. Objektif utama lembaga ini adalah untuk membangunkan industri kuku di Malaysia dan menghadapi persaingan di pasaran global dengan meningkatkan produktiviti dan kecekapan industri. Tetapi, fakta-fakta perangkan membuktikan keadaan yang sebaliknya. Selepas penubuhan Lembaga Kuku Malaysia, keluasan kawasan penanaman kuku di negara kita telah mengucup dengan drastik. Jumlah ladang dan pekebun kecil telah berkurangan dengan begitu mendadak. Pada masa yang sama, hasil pengeluaran daripada industri kuku juga telah berkurangan. Dalam kata lain, saya berpendapat Lembaga Kuku Malaysia telah gagal mencapai matlamat penubuhannya. Tuan Pengerusi, penyelidikan dan pembangunan R&D merupakan antara aktiviti utama Lembaga Kuku Malaysia. Berapakah R&D yang telah dilaksanakan oleh Lembaga Kuku Malaysia sejak penubuhannya? Apakah hasil penemuan dari segi teknologi baru yang diperkenalkan setakat ini? Berikut adalah beberapa soalan untuk Menteri menjawab. Apakah promosi-promosi yang telah dijalankan oleh Lembaga Kuku Malaysia di peringkat antarabangsa dan di pasaran domestik untuk memajukan industri ini? Nyatakan juga kejayaan-kejayaan promosi Lembaga Kuku Malaysia di pasaran antarabangsa. Adakah program Malaysia Kuku and Chocolate Day, anjuran Lembaga Kuku Malaysia dianggap berjaya? Jika ia nyatakan pencapaiannya, sejauh manakah program pembuatan coklat buatan tangan telah berjaya? Berapakah ramai usahawan coklat buatan tangan dihasilkan oleh Lembaga Kuku Malaysia? Nyatakan bilangan mengikut negeri. Apakah bantuan-bantuan dan galakan-galakan yang diberikan oleh Lembaga Kuku Malaysia kepada mereka? Saya juga ingin mendapatkan maklumat mengenai bilangan pengilang coklat dan konveksi kuku di negara kita. Apakah produk-produk selain daripada coklat dihasilkan oleh industri kuku dengan bantuan Lembaga Kuku Malaysia? Malaysia kini adalah negara pengisaran kuku yang ketujuh terbesar di dunia. Berapakah hasil pengisaran kuku pada tahun 2015 dan jangkaan hasil daripada tahun 2016? Berapakah pengisar kuku yang berdaftar dengan Lembaga Kuku Malaysia? Tuan Pengerusi, adakah industri kuku dianggap sebagai satu industri komoditi yang mempunyai potensi yang tinggi? Pendapatan ekspor koko dan produk koko negara mencecah RM 2.7 bilion sehingga Jun 2016 tahun lalu. Industri koko membawa hasil ekspor sebanyak RM 5.02 bilion, iaitu paling tinggi dicapai dalam sejarah industri koko negara. Jika industri ini dilihat mempunyai potensi yang tinggi, kenapakah peruntukan dalam bajet 2017 dikurangkan RM 20.9 juta, iaitu dari RM 46.6 juta pada tahun 2016 kepada RM 25.7 juta? Saya tidak nampak logiknya, minta penjelasan daripada Menteri. Memandangkan pasaran dunia untuk kelapa sawit dan getah telah merosot, adakah kerajaan akan mengatur strategi untuk menggantikan komoditi-komoditi yang merosot ini dengan koko? Adakah kerajaan mempunyai cadangan untuk membuka lebih banyak tanah-tanah baru untuk mengusahakan penanaman koko? Jika ya, di mana dan jumlah keluasan yang dipertimbangkan? Berapakah penggunaan domestik koko di Malaysia berbanding dengan negara-negara ASEAN dan negara-negara maju? Apakah usaha-usaha yang diambil untuk meningkatkan penggunaan domestik produk-produk hasil daripada koko? Kementerian juga mempunyai wawasan untuk menjadikan Malaysia antara negara pengeluar terbesar dunia bagi produk-produk berasaskan koko menjelang tahun 2020. Adakah wawasan itu boleh dicapai dalam 4 tahun lagi? Saya juga difahamkan bahawa pengeluaran bagi tanaman koko di kawasan penanaman baru di Malaysia adalah rendah berbanding dengan negara-negara lain. Pengeluaran koko di negara kita ialah kurang daripada 300 kg sehektar setahun berbanding dengan negara-negara lain yang mampu menghasilkan lebih daripada 600 kg sehektar setahun. Kenapakah keadaan ini berlaku? Apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh Lembaga Kuku Malaysia untuk meningkatkan produktiviti? Sekian, terima kasih Tuan Pengerusi. Si Rompin tadi tak malam ni? Rompin. Itu nampaknya, sila Rompin. Tuan Sri Yang Dipertua, saya juga ingin membahagian dalam P20 Lembaga Pendesan Kayu Malaysia. Saya percaya bahawa industri kayu dan furniture dalam Malaysia bukanlah satu industri yang sunset industry, tapi boleh dikembangkan lagi sebagai satu industri yang berdaya maju. Dan sebagaimana satu ketika dulu
industri perkayuan, plywood dan furniture memberi pendapatan yang tinggi kepada ekspor negara kita. Satu ketika dulu, industri furniture telah berkembang pesat dan mampu mengeksport kita punya furniture sampai ke Amerika, Taiwan dan ke negara China. Tapi nampaknya dengan pengurangan peruntukan yang dibagi pada tahun depan kepada 21 juta sahaja berbanding dengan tahun 2016, 132 juta. Satu penurunan yang sangat ketara dan membimbangkan kita. Saya bimbangkan industri ini akan terus menjadi industri yang tidak mendapat perhatian daripada kerajaan, walhal dia boleh lagi dikembangkan dan di downstream yang lebih banyak boleh kita fikirkan bagi meningkatkan high value added daripada perkayaan, industri perkayaan dalam negara kita. Jadi saya berharap kerajaan akan menimbangkan semula dan memberi satu peruntukan yang lebih besar kepada industri ini. Terima kasih. Ya, Terima kasih Putih. Terima kasih Yang Ketua. Saya ringkas saja. Di bawah perkara B20 butiran 20000 lembaga kelas dan tembakau negara, kita lihat peruntukan yang diberikan kepada jabatan ini berkurangan. Kalau 2016 daripada 26 juta, tahun depan kita diturunkan pada 19.5 juta. Dan begitu juga dalam P20 pembangunan lembaga kelas dan tembakau ini daripada 21 juta kepada 14 juta, mana ada penurunan. Persoalan saya, adakah ini tanda bahawa industri kelas khususnya tidak berkembang atau berkurangan dan tidak mempunyai masa depan? Persoalan saya, adakah ini yang berlaku atau adakah di sana perkembangan yang lain? Bermakna keluasan tanahnya lebih banyak, keluarannya lebih banyak, pemprosesannya lebih baik dan dapat diekspor ke luar negara. Kalau ada, bolehkah pihak kerajaan memberikan sedikit gambaran supaya boleh kita galakkan program ini supaya lebih ramai lagi petani-petani di bawah sana atau pengusaha-pengusaha dalam industri kelas ini boleh bersemangat untuk memajukan industri ini, kerana kita tahu tembakau kita cuba mengurangkan sebanyak mungkin penggunaan tembakau di negara kita. Itu tentang kelas. Kemudian tentang getah, saya ingin menukung Kuala Lipis tadi tentang penarik getah yang bukan memiliki tanah getah ini. Jadi bagaimanakah kita boleh membantu penarik-penarik ini yang bekerja di tanah di ladang yang dimiliki oleh orang lain? Jadi bagaimanakah bantuan yang boleh diberikan oleh kerajaan kepada mereka yang menarik? Dan memang ini pun golongan yang kita sasarkan, kerana mereka ini selalunya yang miskin ialah yang menoreh. Tuan tanah ini selalunya lebih berada dan lebih kaya, mungkin tidak memerlukan bantuan sebagaimana penoreh-penoreh ini. Jadi bagaimanakah pengagihan bantuan kepada penoreh-penoreh kita ini? Khususnya kita tahu apabila tiba musim tengkujuh bulan 11, 12, bulan 1 ada peruntukan RM200 sebulan. Jadi adakah mereka ini, bagaimanakah prosedur dan caranya untuk membolehkan mereka ini mendapat pemberian daripada kerajaan ini? Seterusnya, tentang P20-00519 pembangunan sumber penuh baru, kita lihat di sana dalam peruntukan ini ada sagu. Saya ingin mencadangkan supaya ada kita fikirkan tentang kelapa dan industri kelapa. Kita hidupkan semula untuk mengganti misalnya tempat-tempat yang ditanam tembakau yang dulu tu, atau mengganti getah itu sendiri ialah dengan penanaman tembakau yang lebih penanaman kelapa yang lebih teratur, lebih kemas. Kita adakan master grand plan untuk Malaysia ini boleh menjadi
satu negara pengeluar kelapa dan hasil-hasil daripada kelapa yang besar di ASEAN ini. Jadi ini sudah dibincangkan di peringkat kementerian yang bentuk program besar pembangunan sumber baru, menghidupkan yang lama tetapi membesarkan kembali, menghidupkan kembali, kerana kita tahu berapa banyak dan sekarang ini kesedaran kita bahawa banyak hasil-hasil daripada kelapa ini boleh kita prosesnya dan boleh mengganti banyak minyak, misalnya minyak makan. Kita tahu hasil minyak kelapa ini adalah satu minyak yang cukup berzat dan kurang mudaratnya kepada tubuh kita. Dan banyak lagi daripada pokok kelapa ini, batangnya, daunnya, kita dapat usulkan untuk benda-benda yang lain. Satu lagi yang saya nampak ialah yang dikatakan tentang misalnya tanah-tanah yang dimunikan tembakau ini, mungkin yang agak sesuai dengan di dalam tempat itu ialah jagung. Kita tahu ada juga proses usaha untuk pihak kerajaan untuk menanam jagung bijirin, dan proses dan usaha ini sudah dimulakan di Terengganu secara besar-besaran. Tetapi bagaimana pula dengan jagung-jagung yang manis, yang sedap, yang dimakan oleh secara masak terus atau makan terus tanpa dimasak? Ini jagung yang mana harganya mahal dan juga boleh kita fikirkan untuk mengganti tembakau, tempat-tempat yang tanam tembakau, dan mungkin kalau kenaf itu tidak berjaya, maka inilah dua benda yang kita boleh tumpukan, iaitu kelapa dan juga jagung. Jadi saya ingin menyokong satu yang akhir sekali, saya ingin menyokong apa yang dicadangkan oleh Rempin tentang industri kayu, Lembaga Perdagangan Kayu Malaysia. Kita lihat di sana itu ada penurunan daripada peruntukan. Walaupun ada dalam peruntukan, dalam peruntukan disediakan ini, kerajaan pada tempat akan membuat pinjaman sebanyak 70 juta untuk pembangunan. Jadi saya tak tahulah apakah projek yang nak dilakukan oleh peruntukan dan 70 juta ini untuk buat apa. InsyaAllah harap pihak kerajaan dapat memberi penjelasan kepada kita. Dan kita percaya sebagaimana diberitahu Rompin bahawa ini adalah suatu industri yang kita kena cuba tengok dan kita hidupkan kembali, kerana kita lihat misalnya di negara jiran kita, mereka mempunyai industri kayu juga, industri jati, perabot-perabot jati, dan mereka dapat import dan dapat ekspor ke Malaysia itu banyak sekali. Jadi begitulah juga kita ada kayu-kayu daripada kayu rubber tree daripada getah. Kita lihat harga kayu getah menurun dan mungkin tak ada siapa pun nak menebang kayu getah ini, maka mesti kita hidupkan kembali industri ini supaya kayu-kayu getah yang kita tebang itu boleh dibuatkan perabot dan lain-lain kegunaan daripada kayu getah itu sendiri. Jadi itulah saja, terima kasih Yang Pertua. Bagan Serai Bagan Serai Sik, lepas tu Wabi Menteri jawab. Terima kasih Tuan Sri Yang Pertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya menyentuh butiran 030100 dan butiran 11001 Lembaga Getah Malaysia. Kita tahu Malaysia adalah keluar kelima terbesar di dunia dan banyak penyelidikan dan pembangunan inovasi getah asli mampu meningkatkan permintaan serta penawaran kita. Jadi pada ketika ini Malaysia kekal sebagai pengeluar sarung tangan terbesar di dunia hasil dari inovasi terhadap penggunaan getah ini, dengan mengkomersialkan beberapa teknologi seperti mesin penyemai benih, mesin bahan tanaman dan kenderaan memungut latex, dan meningkatkan tahap mekanisasi dalam operasi ladang dan mengurangkan kebergantungan tenaga buruh. Bagi semua, bagaimana kerajaan hari ini menghadapi turun naik harga getah, saya ingin menentukan bahawa bantuan khas kejatuhan harga getah 2016 sebanyak 104 juta kepada 388,111 individu adalah bagaimana kerajaan membantu. Dan satu lagi adalah mempelbagaikan kegunaan getah itu sendiri
dengan pendidikan serta pembangunan yang dilaksanakan. Seperti contoh pembuatan sarung getah baru di Kedah Mesra Alam. Satu perkara lagi adalah penggunaan getah beku kad trans dalam pembinaan jalan raya yang dijangka dapat menyumbang kepada sasaran peningkatan penggunaan domestik getah sebanyak 10% setahun. Jadi saya bertanya kepada kementerian, sejauh manakah penyelidikan telah dijalankan bagi perkara ini dan bilakah ia dapat dikomersialkan? Kali ini memberi peluang kepada peningkatan permintaan getah dan penggunaan getah di dalam negara. Jadi kita dapat membantu petani-petani kita. Pihak berkuasa kemajuan kebun kecil perusahaan getah atau RISDA bahkan mengeluarkan siram berasaskan getah untuk digunakan dalam penghasilan produk kosmetik. Jadi kajian ini telah dijalankan bersama Lembaga Getah Malaysia terhadap pengeluaran protein daripada pokok getah yang boleh dijadikan siram. Pertanyaan saya, apakah mekanisme lain yang terancang oleh kementerian bagi membantu golongan ini dalam menghadapi turun naik harga getah pada masa hadapan? Satu kali lagi, bagaimana kementerian dapat membantu mereka yang mengusahakan getah ini? Kerana kementerian juga menggalakkan pekebun kecil getah yang mempunyai lebihan tanah untuk mengusahakan dua tanaman seperti lada, pisang dan sebagainya untuk yang mempunyai permintaan yang lebih tinggi di pasaran bagi membantu menghadapi harga getah yang tertentu. Jadi bagaimana mereka yang tidak mempunyai lebihan tanah? Bagaimana kerajaan akan menolong? Butiran kedua ialah 11101 Lembaga Minyak Sawit Malaysia di bawah maksud pembangunan dan anggaran penunjukan peruntukan 2017 sebanyak 65 juta dan butiran 070300 menangani kempen anti minyak sawit. Jadi kita adalah sawit merupakan perkara ekspor kita yang sangat penting dan kita menghadapi contohnya masalah kempen anti minyak sawit yang mana dikatakan lemak tepung minyak sawit ini meningkatkan paras kolesterol dan juga menjadi salah satu punca penyakit di mana mereka di barat mengatakan dia juga menyebabkan penyakit kanser dan mencadangkan alternatif luka kepada penggunaan minyak sawit dengan minyak kacang soya dan minyak bunga matahari. Saya mengatakan hari ini bahawa konsep penyakit hari ini telah berubah. Masa yang diberikan sangat pendeklah kalau kita nak terangkan sebenarnya apakah penyebab kanser, apakah penyebab sakit jantung, apakah penyebab diabetes, apakah penyebab sebenarnya obesiti. Ini semua adalah berlingkup kepada masalah inflamasi dalam badan, inflammation. Dan ketidakseimbangan nisbah di antara omega 6 dan omega 3. Omega 6 dan omega 3 dalam badan kita, asid lemak tepung ini menyebabkan keradangan yang melampau. Jadi apa yang saya nak nyatakan sini bahawa bijirin-bijirin seperti minyak kacang soya dan minyak bunga matahari mempunyai kandungan omega 6, omega 6 yang tinggi yang boleh menyebabkan tahap keradangan yang tinggi dan ini boleh menyebabkan penyakit-penyakit kronik yang wujud sekarang dalam dunia hari ini. Jadi bukan semata-mata kerana kolesterol tinggi orang kena sakit jantung. Tentu saya berkongsi, kolesterol tinggi, berapa orang yang mati kerana kolesterol tinggi? Lebih daripada 50% mereka yang kena serangan jantung kolesterolnya mana? Dan ubat-ubat yang diberikan untuk menurunkan kolesterol pun tak turun sebenarnya. Berapa orang yang makan ubat kolesterol tapi kolesterolnya turun? Jadi saya tidak ada masa untuk panjangkan perbahasan ini. Tapi saya nak nyatakan bahawa kempen anti minyak sawit ini sebenarnya adalah out of date. Truly speaking, it is out of date. Sebenarnya minyak tepung adalah penting antara minyak sawit adalah penting. Menggunakan vitamin dan juga menurunkan keradangan. Kerana penggunaan minyak tepung digoreng ataupun diminum sebagainya akan mengubahkan omega 3 untuk masuk ke dalam tisu badan. Dan omega 3 adalah omega anti radang, anti inflamasi. Dan ini akan menyebabkan badan jadi lebih sehat, menurunkan kadar penyakit kronik, penyakit yang menyebabkan inflamasi. Jadi ini perkara penting yang saya nak sebutkan dalam kempen anti minyak ini. Sekejap bangun. Sekejap. Datuk Kusi, saya nak minta pandangan daripada Bagan Serai. Hari ini bila Donald Trump menang di US, kita yakin dia pasti akan menolak minyak kelapa sawit kita. Jadi apa pandangan daripada Bagan Serai? Terima kasih. Sebenarnya itu sama ada dia nak menang ke dia kalah ke, tapi kenyataan ataupun kenyataan sains hari ini tak dapat disangkal. Sains hari ini telah mengatakan bahawa penyakit-penyakit kronik bukan disebabkan oleh kolesterol semata. Kolesterol yang telah teroksidasi dengan kerosakan saluran darah kita disebabkan inflamasi, inilah yang menyebabkan penyakit-penyakit kronik. Jadi cerita Trump nak menang ke nak kalah, itu bukan penting di sini. Datuk Seri Pengerusi, saya nak tak tumpukan sekali lagi bahawa image bagaimana kerajaan hari ini dan kementerian hari ini
memulihkan imej minyak masak sawit di pentas antarabangsa, apakah bentuk kempen yang dilaksanakan oleh negara setakat ini? Karena ini pandangan yang terkini tentang sains. Kalau kita tak ajukan perkara ini, besarkan perkara ini bahawa pentingnya minyak tepung sebenarnya dalam memasukkan omega 3 ke dalam tisu kita, maka kita tak akan keluaskan. Apa yang dikatakan minyak matahari, minyak soya adalah baik, adalah sebenarnya tidak betul. Dato' Sri, saya dengar Dato' Sri Pengerusi dah senyum tu, maknanya semua saya berhenti ya. Saya pun faham. Terima kasih. Tapi terima kasih banyak kami bagi saya peluang. Bagaimana sekali aku. Terima kasih. Si. Assalamualaikum, salam sejahtera. Yang Muhammad Menteri jawab. Ya, terima kasih saya ucapkan kepada Dato' Sri Pengerusi. Walaupun suruh bagian saya berhenti, tapi bagi saya bercakap lagi. Saya tak mahu buang masa, ingin terus kepada maksud pembangunan 20 butiran 11001 LGM. Harga getah sekerap sekilo pada masa ini adalah dalam lingkungan RM2. Jadi bagi mengatasi harga pasaran getah yang tidak menentu, saya menyambut baik usaha mengenai kerajaan yang memberi insentif pengeluaran getah IGP sebanyak RM250 juta kepada pekebun kecil getah. Bagi warga Sik, berita ini adalah menggembirakan. Walau bagaimanapun, kita mengharap pelaksanaannya mestilah cekap supaya jangan jadi bila bagi 200 juta hanya 56 juta saja kita guna. Hal ini kerana harga jual getah sekerap yang rendah tidak dapat menampung kos hidup seharian sesebuah keluarga penerus getah. Sekarang pula musim hujan, harga getah pula jatuh macam hujan turun lebat. Saya merasa bimbang apabila melihat keadaan penerus getah begini. Namun dengan adanya insentif seperti yang telah dinyatakan, dapatlah meringankan beban para penerus getah, ditambah lagi dengan bantuan musim tengkujuh 200 sebulan kepada kebun kecil dan penerus. Walaupun sedikit, kita bersyukur dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan. Sebelum saya pergi kepada butiran lain, simpan dengar. Ya, sila. Saya tumpang sedikit. Untuk kita bantu meningkatkan harga getah ini, sebenarnya kita mempunyai teknologi yang agak bagus, iaitu rubberize. Apakah setuju dengan saya, kita sepatutnya boleh menjadikan rubberize ini yang boleh ganti tamis, iaitu jalan yang sedia ada, dengan gunakan rubberize ini, dan ia sebagai satu polisi kerajaan, dan saya percaya ia boleh bantu meningkatkan harga getah. Terima kasih. Terima kasih Simpang Rendam, masukkan ucapan Simpang Rendam di dalam ucapan saya, dan saya sangat setuju dengan cadangan itu. Sebelum saya teruskan kepada butiran lain, saya ingin bertanya kepada kerajaan, sejauh manakah kementerian, yaitu peranan LGM, ingin membuat satu penambahan, menambahbaikan kepada penggunaan dan juga meningkatkan harga pasaran getah seperti penggunaan yang pertama, penggunaan di tempat-tempat yang sesuai dengan produk getah seperti fire hydrant yang digunakan di lapangan terbang dan juga di stesen-stesen kereta api, yang digunakan di setengah-setengah tempat di stesen-stesen antarabangsa. Yang kedua, saya juga ingin bertanya kepada kementerian, bilakah perlaksanaan model ekonomi baru pekebun kecil yang dilancarkan oleh LGM? Jadi antara perkara-perkara penting di dalam model ekonomi baru pekebun kecil ini ialah, yang pertama di antara benda penting, ada banyak perkara penting saya ingin sebutkan di sini. Yang pertama, pekebun kecil akan terlibat dalam aktiviti proses getah, iaitu proses kat lam untuk menghasilkan getah krik, larutan protein seperti yang disebutkan oleh Bagan Serai, dan air bersih yang merupakan sumber pendapatan mereka berbanding dengan hanya satu sumber saja, iaitu penjualan kaplan jika mereka menamakan kaedah konvensional. Yang kedua, larutan protein digunakan asas kepada pengeluaran protein dan kubrasitol dalam bentuk serbuk atau powder. Untuk pengetahuan kita semua, larutan protein ini harganya dalam 1 liter ialah lebih kurang RM150. Dan juga kubrasitol ini 1 kilogram powder dia lebih kurang RM500 juga. Jadi, larutan protein boleh digunakan untuk mengeluarkan makanan haiwan untuk menggantikan protein dari kacang soya dan jagung, manakala protein dari kubrasitol dalam bentuk serbuk merupakan bahan asas dalam industri pembuatan makanan haiwan.
farmasiutikal dan kosmetik. Penggunaan larutan protein boleh menggantikan jagung dan kacang soya yang diimport dari luar negara, khususnya dalam pengeluaran bahan makanan haiwan ataupun import substitution. Jadi saya harap kementerian boleh bagi tahu kita bila akan dilaksanakan ini. Datuk Pengerusi, yang kedua, pembangunan 20 butiran 11101 Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB. Di kawasan saya juga telah menjalankan penanaman kelapa sawit walaupun masih dalam skala yang kecil, iaitu lebih kurang 10%. Namun ini merupakan prospek masa hadapan yang cerah memandangkan kawasan SIK adalah kawasan pertanian. Oleh itu, Datuk Pengerusi, saya sekali lagi memohon agar Kementerian Pusat Peladangan dan Komoditi dapat merancang, menyelaras dan membuat banyak program khusus seperti mengadakan kerjasama sebagai contohnya kerjasama di antara LGM dan juga Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB. Dicadangkan supaya MPOB membuat kajian di mana hasil daripada kajian mungkin mendapati tanah yang ditanam getah boleh diganti dengan kelapa sawit. Ketiga, Datuk Pengerusi, pembangunan 20 butiran 11300 Lembaga Lada Malaysia. Saya memohon supaya satu cawangan pejabat Lada Malaysia, Lembaga Lada Malaysia, dibina di utara Semenanjung agar dapat meningkatkan lagi nilai tambah dalam sektor komoditi di utara termasuk kawasan saya. Perkara ini sangat penting kerana sektor perusahaan peladangan dan komoditi merupakan mata pencarian bagi rakyat yang bekerja sebagai pekebun dan penoreh seperti masyarakat di kawasan saya dan luar bandar utara Semenanjung. Kebetulan pula terdapat tanaman lada di kawasan saya, di kawasan SIK dalam skala yang besar. Saya juga dapati terdapat lagi kawasan-kawasan di utara Semenanjung yang menanam lada hitam dalam skala yang besar juga. Oleh itu, saya tekankan supaya penyelidikan lada hitam ditumpukan juga di kawasan utara Semenanjung. Dalam mesyuarat Majlis Pembangunan Pertanian Parlimen kawasan saya, MP3 kawasan SIK, saya merancang untuk menjadikan lada hitam sebagai tanaman di dalam kampung. Datuk Sri Pengerusi, sekian dulu. Terima kasih banyak-banyak. SIK mohon menyokong. Sekian Datuk. Sekian dulu. Ada lagi? Ya, Yang Maha Balik. Sila, Yang Maha Menteri. Masuk. Yang jadi dalam jawab, dewan jawapan bertulis. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada beberapa orang wakil rakyat yang telah hujah dan membuat pertanyaan berhubung dengan kementerian MPIC. Ada 9 orang wakil rakyat daripada Ranau telah menimbulkan beberapa perkara tentang penanaman koko dan juga lain-lain tanaman. Bantuan untuk pekebun yang ingin menanam lada, yaitu melalui skim tanaman baru lada dengan kadar 26,000. Kerajaan telah memperuntukkan 26,000 bagi sehektar tanah yang ditanam dengan lada. Dan ini memang berjalan, sudah pun berjalan, walaupun pada tahun 2017 peruntukan ini telah dikurangkan. Tetapi pengurangan ini adalah sama rata dengan kementerian-kementerian yang lain, yaitu lebih kurang 30% peruntukan yang tahun ini telah dikurangkan. Jadi bagi lada, kerajaan telah memperuntukkan sekian banyak, 26,000 bagi sehektar untuk pekebun-pekebun yang ingin menanam lada. Jalan ladang ini memang kita kerajaan akui bahawa jalan ladang ini memang penting. Sebenarnya kiranya kita ada tanaman kelapa sawit ataupun getah dan lain-lain, kalau jalan tidak ada maka dia akan membantutkan pengeluaran hasil daripada ladang-ladang ini. Maka kerajaan telah memperuntukkan 12 juta untuk tahun depan, walaupun peruntukan ini telah merosot berbanding dengan tahun-tahun ini,
tahun depan 12 juta dan tahun berbanding dengan tahun 2016, tapi kerajaan akan MPIC akan berusaha sebaik upaya untuk melayan semua permohonan-permohonan untuk membuat jalan ladang di kebun-kebun atau peneladang-ladang yang telah ditanam dengan kelapa sawit dan lain-lain komoditi. Seterusnya, Rana juga bertanya tentang makmal perintis. Kerajaan telah berhubung dengan downstream. Kerajaan telah membangunkan sebuah makmal perintis coklat di Pusat Bioteknologi Koko KKIP Sabah. Makmal perintis ini bertujuan untuk membekalkan blok coklat kepada usahawan coklat buatan tangan di Sabah bagi mengembangkan hasil pembuatan coklat bantuan tangan di Sabah. Di bawah RMK 11, kerajaan telah melaksanakan projek program pembangunan rantaian kluster koko. Projek ini adalah berkonsepkan farm to table. Untuk makluman dewan ini, ada tiga kawasan yang telah dikenal pasti untuk dilaksanakan sebagai projek rantaian kluster ini, yaitu di Ranau Sabah, di Serian Sarawak dan juga di Jerantut Pahang. Kawasan-kawasan ini telah dikenal pasti sebab kesesuaiannya untuk diadakan penanaman koko. Koko ini sebenarnya memang pada sebelum ini memang dia adalah satu tanaman yang amat menguntungkan, tetapi pada tahun 90-an, 1990, maka dia menghadapi banyak masalah. Dan oleh sebab itu ramai daripada pekebun-pekebun koko telah berpindah kepada tanaman-tanaman lain seperti kelapa sawit. Oleh sebab itu apabila harga koko meningkat di pasaran dunia, maka sekarang kita kerajaan mula memperkenalkan semula penanaman koko ini. Tetapi penanaman koko ini ramai pekebun-pekebun yang telah serik, ya. Telah seri dengan penanaman koko, mereka masih lagi was-was untuk menyahut permintaan kerajaan ataupun cadangan kerajaan untuk menanam semula koko. Seterusnya, Kelana Jaya telah mempersoalkan tentang penurunan pengecilan peruntukan yang telah ditawarkan kepada MPIC dan juga dalam bidang-bidang MPIC yang lain. Sebenarnya perkara ini memang bukan MPIC saja yang dapat dikurangkan, tetapi kementerian-kementerian yang lain juga dikurangkan lebih kurang 30% dari peruntukan yang lalu. Tetapi kerajaan ataupun MPIC kan berusaha sedaya upaya untuk melaksanakan program-program yang telah dirancangnya untuk memastikan dengan menggunakan tumpuan-tumpuan ataupun memberi keutamaan-keutamaan kepada bidang-bidang yang penting supaya dapat membantu rakyat dengan sebaiknya. Kelana Jaya juga bertanya berhubung dengan bajet tahun 2017 secara umumnya mengalami pengurangan sebanyak 30%. Seperti yang dikatakan tadi, memang semua kementerian pun dikurangkan peruntukan masing-masing sehingga 30% dalam bajet 2017. Kelana Jaya juga bertanya berhubung dengan kempen anti minyak sawit. Sebenarnya kempen ini terus dijalankan dengan kerjasama dengan Lembaga Sawit Malaysia, Lembaga Minyak Sawit Malaysia dan juga Majlis Minyak Sawit Malaysia dengan juga kedutaan-kedutaan Malaysia di luar negeri. Jadi ini telah diusahakan. Aktiviti-aktiviti promosi minyak sawit ini juga dibiayai melalui kutipan SES minyak sawit mentah yang dihasilkan. Jadi sebetulnya uang ataupun kutipan yang diperoleh didapati daripada SES minyak ini, minyak sawit ini juga membantu untuk
MPOC melaksanakan program-program untuk menangkis kempen anti minyak sawit yang berlaku di di Eropah. Dalam tempoh yang sama juga, MPOB juga menjalankan aktiviti-aktiviti penyelidikan dan dengan institusi-institusi penyelidikan di dalam dan luar negara mengenai kelebihan minyak sawit. Aktiviti ini juga akan dibiayai oleh kutipan SES. Ya, Tuan Ajaya Bangun. Menteri, terima kasih Datuk Pengerusi. Untuk boleh beritahu kita berapakah SES yang dikutip itu? Kalau tidak ada angka, boleh bagi secara bertulis. Dan juga sebelum itu, Menteri dah beritahu kita tentang potongan 30% itu. Ya? Saya minta itu butiran. Bagi kita penting untuk kita membuat analisa sama ada butiran yang dipotong itu penting atau tidak. Ya? Kalau boleh itu secara bertulis. Terima kasih. Ya, butiran-butiran itu sebab dia terperinci kita tiada di dalam tangan saya sendiri sekarang ini, maka kita akan jawab secara bertulis. Lipis. Lipis ada. Menteri, terima kasih Menteri. Minta. Soalan saya tentang NKEA, kenapa naik ke 79 juta tu? Dia ditambah, semua perkara lain dipotong, tapi ini bertambah. Jadi kalau boleh, bagi butiran tu, tentang perkara itu secara bertulis. Saya boleh cuba. Ya. Terima kasih. Kita akan beri jawapan secara bertulis. Ya, Lipis bertanya tentang usaha untuk membantu perkebun kebun kecil getah. Ya. Jadi OGN telah melaksanakan beberapa program untuk memastikan perkebun-perkebun kecil getah ini dapat dibela nasib mereka di mana harga getah di pasaran begitu rendah. Jadi kerajaan telah menggunakan sistem ataupun ARK atau kementerian telah melaksanakan program IPG, ya. IPG di mana harga telah ditetapkan, harga ataupun paras harga pengaktifan, ya, ataupun PHP telah dikenakan, telah dilaksanakan oleh kementerian, iaitu RM5.50 untuk SMR20 dan juga RM2.20 bagi Kaplan. Jadi ini bertujuan untuk membantu peladang-peladang getah di apabila harga getah turun daripada RM5.50 ataupun turun daripada paras RM2.20, maka kerajaan akan membayar yang selebihnya. Jadi itu telah dilaksanakan dengan baik, ya. Cuma sekarang ini belum semua perkebun-perkebun kecil menuntut bantuan ini, mungkin juga disebabkan mereka tidak tahu, mereka tidak tahu bahawa perkara ini sedang berjalan, bantuan-bantuan ini. Tapi LGM berusaha sedaya untuk menyebarkannya ke seluruh negara melalui media massa seperti radio, surat khabar dan juga sembang warung. Dilaksanakan seterusnya untuk memastikan seluruh rakyat yang menanam getah ini akan mengetahui bahawa kemudahan IPG ini ada diadakan di oleh LGM. Lipis juga berhubung dengan B7. Ya. B7 ini ialah di mana minyak diesel ini dicampur dengan diadun dengan minyak kelapa sawit menghasilkan biodiesel. Jadi sekarang ini telah menggunakan B7 dan akan diperkenalkan juga B10 di penghujung tahun ini. B7 ini sebenarnya dia baik, sebabnya dia akan menggunakan banyak minyak kelapa sawit di dalam negara ini. Jadi dengan terlaksananya B7, kita kerajaan
telah menggunakan 352 ribu metrik ton minyak kelapa sawit yang digunakan. Dan kita menjangka akan bertambah besar lagi penggunaan minyak kelapa sawit ini apabila B10 diperkenalkan pada hujung tahun ini. Jadi itu adalah baik untuk peladang-peladang kelapa sawit, sebabnya dia akan memastikan harga minyak kelapa sawit itu akan stabil, ataupun kalau tidak dia akan naik daripada harga pasaran. Yang berhormat Speaker, Yang berhormat Menteri, minta laluan. Sila. Terima kasih di atas jawapan yang diberikan oleh pihak kementerian melalui Menteri. Saya ingin sedikit bertanya persoalan yang saya bangkitkan berkenaan dengan kajian daripada LGM berkenaan dengan getah yang akan dijadikan bitumen untuk membina jalan raya. Saya tengok dah terlepas daripada getah, tidak ada jawapan tadi. Jadi saya ingin bertanya kembali, adakah setakat ini kajian ini telah dilakukan dan survival untuk dilaksanakan? Dan satu lagi, LGM ada membuat kajian daripada getah ini boleh dijadikan sebahagian daripada vitamin. Adakah ia benar dan kajian itu boleh kalau boleh telah dihasilkan, mungkin boleh kita, untuk mensabitkan harga getah dan boleh kita bercakap kepada kestabilan harga komoditi getah ini? Sebenarnya Tuan Speaker, saya baru ingin menjawab berhubung dengan Rabu Raisu. Tak sempat saya menjawab, dia telah tanya semula. Ya sebenarnya laboratorium fluid ini memang kita terperkenalkan. Sebenarnya kajian saintis-saintis kita daripada LGM telah mendapati bahawa laboratorium fluid ini adalah baik. Sebabnya dia punya maintenance murah. Walaupun kos pembinaan laboratorium fluid ini ada mahal sedikit, tetapi dia punya maintenance dia kurang. Jadi inilah yang akan diperkenalkan, dan setakat ini sudah 5 km jalan telah dibina untuk kajian untuk memastikan dia benar-benar menguntungkan. Jadi yang ini memang akan dilaksanakan, dan kita menganggarkan bahwa dengan sekiranya MOU telah ditandatangani di antara LGM dengan JKR untuk memastikan semua jalan-jalan JKR ini akan menggunakan sistem rubberized road ini. Dan kalau ini berlaku, maka kita anggarkan bahawa harga getah akan meningkat, ya, sebab penggunaannya akan bertambah, sebab kita banyak membina jalan-jalan di seluruh negara. Ya. Ya, Datu Gajah. Ada Datu Gajah? Ada. Sebetulnya penanaman komoditi-komoditi yang disebut oleh Datu Gajah itu sebenarnya komoditi-komoditi ini bergantung kepada kesesuaian tanah, ya. Kita tidak juga boleh tanam di sesuka hati kita, sebabnya mungkin dia tidak akan menghasilkan tanaman ataupun hasil yang baik. Jadi kadangkala memang tidak boleh kita tukar daripada kelapa sawit, mungkin tidak sesuai ditukar daripada tanaman, suatu tanaman, dan ditukar dengan koko. Kita tahu harga koko memang meningkat, yaitu di pasaran 9,000 satu metrik ton, 8 atau 9,000 ringgit metrik ton, semetrik ton, memang amat baik sekali. Koko ini dihidupkan semula, penanaman koko ini dihidupkan semula, tapi dia juga bergantung kepada kesesuaian tanah, ya, untuk menanam koko. Itu belakang. Baik. Berkenaan dengan penanaman komoditi, saya ingin bertanya kepada Menteri, di dalam luar ini kutatan tidak ada, sebab dia adalah pengurusi lembaga Koko Malaysia, dan beliau telah melawat tempat saya dalam tahun ini, awal hari ini, dan berjanji untuk memberi pelbagai bantuan untuk
berkebun kecil dalam semula pokok-pokok, tapi malangnya apabila saya bertanya kembali, beliau berkata butuhkan sudah tak ada lagi. Juga Menteri, saya melihat kalau saya melihat peruntukan yang diberi kepada lembaga getah, lembaga lada, MPUB, lembaga koko memang tak mencukupi dalam 18 juta, 14 juta, 24 juta. Jadi soalan saya adalah adakah bantuan-bantuan yang sedang diberi dan yang selalu diberi dalam setiap tahun kepada pembangun kecil ini dari segi bantuan benih, anak benih, bantuan baja, bantuan naik taraf jalan dan sebagainya, adalah peruntukan ini termasuk dalam peruntukan yang besar itu NKA. Terima kasih. Seperti yang kita tahu, seperti yang saya sudah nyatakan awal-awal tadi, bukan kementerian kita saja, bukan kementerian MPIC saja yang mengalami kekurangan peruntukan, tetapi kementerian-kementerian yang lain juga. Apa yang penting bagi kita ialah kita akan rombak semula semua usaha kita ataupun perancangan kita dan menyesuaikan rancangan kita dengan peruntukan yang ada. Dalam pada itu, MPIC juga meminta, merayu kepada kerajaan supaya, kepada Kementerian Kewangan supaya peruntukan-peruntukan ini ditambah di mana yang amat memerlukan. Pasir Putih bertanya dengan penanaman kelapa, kelapa makan, kelapa yang, kelapa yang dimakan, ya. Jadi sebetulnya soalan ini harus ditujukan kepada Kementerian Pertanian dan Asas Tani, ya. Penanaman kelapa makan ini bukan di bawah Kementerian MPIC. Pasir Putih juga bertanya berhubung insentif-insentif yang telah yang diberi kepada penanam-penanam kelapa getah. Jadi seperti yang saya maklumkan tadi, insentif yang diperkenalkan oleh MPIC berhubung dengan penanam getah adalah IPG, ya, IPG. Jadi IPG ini diberi di mana harga di pasaran telah turun dan ianya akan ditambah, selebihnya akan ditambah oleh kerajaan. Begitu juga one-off bantuan, bantuan one-off yang bernilai RM500, ya. Ini adalah juga disebabkan kejatuhan harga getah. Dan pada musim tengkujuh RM200 diberi kepada kerajaan, diberi oleh kerajaan pada 3 bulan pada musim tengkujuh, ya. Yaitu bulan 10, 11 dan 12 diberi oleh kerajaan kepada penanam-penanam getah. Okey. Kuala Terengganu. Kuala Terengganu bertanya tentang Tun Abdul Razak Research Center di UK, ya, TARAC, Tarak. Jadi kerajaan masih mengekalkan pemilikan ke atas bangunan Tarak ataupun bangunan Tun Abdul Razak Research Center di UK. Dan sebetulnya bangunan ataupun research center ini telah membantu kepada kita, kepada kerajaan Malaysia untuk memperkenalkan penggunaan-penggunaan getah, ya, hasil getah di negara-negara Eropah. Yang masih lagi di dalam pemilikan kerajaan Malaysia. Berapa kali sekian lah. Saya tengok Gerik pun sekian, Sik pun sekian. Semua menanti, ya, betul, ya. Ya. Itu belum terlalu lagi kata sekian. Kami
Itu yang malangnya kalau penghabisan yang menjawab. Ya. Yang lain jawab betul ya, Umat. Ya. Ya, saya kira yang betul ya, semua isu telah dijawab. Dan cadangan yang dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat dalam perbahasan di atas belanjawan 2017 di Dewan Yang Mulia ini, terutama yang menyentuh bidang kuasa Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Bagi mana-mana pertanyaan yang tidak dapat saya jawab di sini, saya akan memberi jawapan secara tertulis. Pihak Kementerian akan mengambil tindakan susulan sewajarnya terhadap semua isu-isu supaya industri komoditi negara terus kukuh dan berdaya saing. Sekian, terima kasih. Bila petik nama Tenggara, barulah yang berhormat nak berhenti. Masalahnya ialah bayaran sejumlah RM161,283,500 untuk kepala B20 anggaran perbelanjaan mengurus 2017 jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju kepada B20 jadi sebahagian daripada jadual. Masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P20 anggaran perbelanjaan pembangunan 2017 diluluskan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan di bawah kepala P20 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Majlis bersidang sebagai majlis mesyuarat.